Masa ibadah hari Sabat yang diberkati sudah tiba. Apa kabar? Tuhan memberkati Anda. Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk, Siapakah Aku? Ada berpuluh-puluh ribu jenis pekerjaan di dunia. Antaranya, ada sarjana, peniaga, guru, doktor, peguam, dan lain-lain. Ada banyak jenis pekerjaan, tetapi apakah yang sedang kita buat? Semua orang yang hidup di bumi ini sedang membuat sesuatu. Tetapi apakah yang kita buat untuk hidup? Hari ini, kita perlu minta bantuan Tuhan mengenai hal ini melalui Alkitab. Tuhan memeteraikan kita dan mengakui kita sebagai orang jenis apa? Hari ini, mari kita lihat jawaban Tuhan terhadap soalan ini. Siapakah aku? Mari kita buka buku 2 Korintus, bab 3. Mari kita lihat ajaran dalam buku 2 Korintus, bab 3 ayat 6. Ialah membuat kami juga sanggup menjadi pelayan-pelayan. Jenis apa? Dari suatu perjanjian baru. Kita dapat pastikan kita ialah siapa dalam buku 2 Korintus bab 3. Inilah kerja dan misi yang diamanahkan kepada kita oleh Tuhan. Tuhan biar kita dilahirkan pada hujung kerja penebusan, yaitu akhir zaman, zaman Roh Kudus, dan memanggil kita semua sebagai pelayan perjanjian baru. Mari kita cari satu lagi bab dalam Alkitab. Buku 2 Timotius, bab 4 ayat 5. Bab 4 ayat 5 tertulis, tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal. Sabarlah menderita. Lakukanlah pekerjaan pemberita Injil dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Sama ada dalam buku 2 Korintus bab 3 atau buku 2 Timotius bab 4. Tuhan jelas menunjukkan misi dan kerja yang harus kita jalankan. Teruskan ke buku Kisah Para Rasul bab 1. Mari kita lihat buku Kisah Para Rasul bab 1. Buku Kisah Para Rasul bab 1 ayat 6 tertulis, maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah Engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, Engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Kita sudah melihat buku 2 Korintus bab 3, 2 Timotius bab 4, dan Kisah Para Rasul bab 1. Tuhan mengesahkan kita sebagai siapa? Kita ialah pelayan perjanjian baru, penginjil yang menginjil, dan saksi yang membuktikan Tuhan. Bukankah semuanya itu sama? Isi kandungannya dinyatakan dengan sedikit berbeza, tetapi akhirnya semuanya dijelaskan secara sama. Bukan itu sahaja. Mari kita lihat buku Matius bab 4. Buku Matius bab 4. Buku Matius bab 4 ayat 19. Yesus berkata kepada mereka, mari, ikutlah aku. Dan kamu akan kujadikan apa? Penjala manusia. Melalui buku 2 Korintus bab 3, buku 2 Timotius bab 4, Kisah Para Rasul bab 1, dan Matius bab 4, kita tahu bahwa anak-anak Tuhan harus menjadi orang jenis apa? Pada akhir zaman Roh Kudus, Tuhan terus menyampaikan mesej yang sama melalui pelbagai ungkapan. Kalian dapat merasainya, bukan? Penjala manusia, saksiku, pekerjaan pemberita Injil, dan pelayan perjanjian baru. Kalian semua, adakah semuanya berbeza? Walaupun sama, Alkitab terus memberitahu kita anak-anak, apakah yang harus kita anak-anak Tuhan lakukan di bumi ini?
Apabila Tuhan berkata, pelayan perjanjian baru, kita tidak faham. Apabila dia berkata, pekerjaan pemberita Injil, kita pun tidak faham. Apabila dia berkata, saksiku, kita tidak faham. Jadi, dia bahkan menggunakan ungkapan puisi, penjala manusia. Kita masih tidak faham. Sebab itulah Tuhan memanggil Nabi Yehezkiel dan menegaskan sekali lagi apa yang harus kita lakukan di bumi ini. Mari kita buka buku Yehezkiel, bab 3. Kita melihat buku Yehezkiel, bab 3 ayat 17. Bab 3 ayat 17 tertulis, Hai anak manusia, aku telah menetapkan engkau menjadi apa? Penjaga kaum Israel. Kerana kita tidak faham, Tuhan bahkan guna istilah-istilah ketenteraan, penjaga, untuk menjelaskannya. Apabila kita tanya, kita anak-anak syurgawi, harus melakukan apa pada akhir zaman ini? Tuhan berkata, pelayan perjanjian baru, pekerjaan pemberita Injil, saksiku, penjala manusia, dan penjaga. Kalian semua, adakah semua ini berbeza? Semuanya adalah sama. Jadi kita harus melakukan kerja pemberita Injil dan menjadi penjala manusia, saksi Tuhan, serta pelayan perjanjian baru. Dengan demikian, saya harap kita mengambil jalan Injil dan jalan iman dan tiada orang yang menyesal. Semasa menginjil, kita semua harus belajar, menyadari, dan merasai betapa kerasnya Bapa serta Ibu Syurgawi demi penyelamatan anak-anak di bumi. Kita harus mengalami semua jalan yang diambil oleh Tuhan jalani untuk kita, bukan? Hanya dengan itu, kita dapat menyadari bahawa Bapa dan Ibu telah banyak berusaha untuk menyelamatkan kita dan memberi kita pengampunan dosa. Untuk anak-anak, mereka meninggalkan kemuliaan syurga dan datang ke bumi ini, serta bekerja keras seperti itu. Apabila kita kembali ke kerajaan syurga, kita akan faham semuanya. Hari ini, Tuhan menyuruh kita, jadilah pelayan perjanjian baru, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, jadilah saksiku, jadilah penjala manusia, aku menjadikan kamu penjaga. Bagi orang yang tidak faham penjaga, Tuhan menggunakan ungkapan yang lebih mudah dalam buku 2 Timotius bab 4. Mari kita buka buku 2 Timotius bab 4. Kita lihat buku 2 Timotius bab 4 ayat 1. Bab 4 ayat 1 tertulis, di hadapan Tuhan dan Kristus Yesus yang akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati, aku berpesan dengan sungguh-sungguh kepadamu, demi penyataannya dan demi kerajaannya. Melakukan apa? Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Antara ajaran Tuhan bagi kita, ialah jalan kebenaran yang disebut, beritakanlah firman. Kita harus faham bahawa ia ada maksud yang penting. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah, dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Karena akan datang waktunya, orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat, tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memalingkan telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Ayat 5, tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, dan apa? Lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Untuk kebaikan dunia, Kristus memikul dosa bagi kita, berkorban, dan disalibkan. Untuk kebaikan dunia, kita juga harus berusaha untuk membimbing semua manusia ke kerajaan syurga dengan mengikut teladan Tuhan. Apabila kita masih kanak-kanak, kita hanya berfikir seperti kanak-kanak dan hanya hidup untuk sendiri. Kanak-kanak menangis untuk makanan jika mereka berasa lapar, menangis untuk menukar lampin. Orang yang beriman matang pula mencari manfaat orang lain. Alkitab menyedarkan kita hal ini. Iman kita harus berubah daripada iman kanak-kanak dan menjadi orang yang matang. Hanya apabila kita mengawal diri, mengorbankan diri, dan mengalah kepada orang lain, baru kerja penyelamatan boleh dicapai. Jadi buku Timotius bab 4 menggambarkannya sebagai penderitaan yang baik dan mengajak kita untuk melakukan pekerjaan pemberita Injil serta menunaikan tugas pelayanan kita.
Atas sebab ini, Tuhan terus mengatakan, pelayan perjanjian baru, pemberita Injil, saksiku, penjala manusia, dan penjaga. Selain itu, melalui banyak ungkapan, seperti orang yang memberitakan firman Tuhan, dan siap sedia baik atau tidak baik waktunya, Tuhan menunjukkan sejelasnya apa yang harus kita buat untuk menyelamatkan dunia pada zaman ini. Agar tiada orang berkata, aku tidak dapat faham, aku tidak tahu. Tuhan mengajar kita melalui pelbagai cara, ungkapan, dan istilah. Dia menyerahkan anak-anaknya misi untuk menyelamatkan dunia pada zaman ini sebagai anak Tuhan dan malaikat cahaya. Dalam buku Matius bab 28, kita harus buat apa terhadap semua bangsa? Jadikanlah semua bangsa muridku, ajarlah mereka, dan beritakanlah firman Tuhan, bukan? Mari kita lihat buku Matius, bab 28 ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Kristus juga mengingatkan kita bahwa pemberitaan Injil adalah seperti proses bersalin. Maksudnya itu tidak mudah. Tuhan lebih tahu daripada sesiapapun bahwa hal ini memang bukan sesuatu yang senang. Kalau begitu, kenapa Dia mengamanahkan kerja yang begitu susah? Kehidupan Kristus juga adalah untuk kita. Kehidupannya adalah untuk menyelamatkan kita pendosa. Jika Dia tinggal di surga, Dia akan dimuliakan. Dia tidak akan dicela, difitnah, atau dihina seperti di bumi ini. Namun, Dia menahan semua penghinaan itu. Karena itulah satu-satunya cara yang dapat menyelamatkan kita anak-anak dan mengampun dosa mereka. Tuhan lebih mengasihi dan menghargai anak-anak daripada dirinya sendiri. Jadi Dia memilih jalan itu, bukan? Dalam proses pemberitaan Injil kepada roh-roh malang yang nazak dan jahil, Tuhan biar kita mengambil bahagian dalam jalan penderitaan yang baik. Inilah misi pemberitaan Injil. Dalam erti kata lain, Tuhan mengamanahkan anak-anaknya jalan yang paling indah. Teruskan dengan buku Markus, bab 16. Bab 16 ayat 15. Pergilah ke seluruh dunia, dan apa? Beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Kalian semua, hanya ada satu perkara yang dikehendaki dan diperintahkan oleh Tuhan. Tuhan terus mengajar kita satu mesej ini melalui ungkapan-ungkapan pelbagai nabi, agar kita dapat hidup tanpa menyesal apabila kita kembali ke syurga. Kini, Dia terus menyediakan kita apa yang harus dibuat di bumi ini, agar kita bersedia untuk kehidupan yang seperti itu. Ada orang berkata, di bumi ini, aku hidup tanpa tujuan. Aku hidup tanpa mengetahui apa yang perlu dibuat. Kita tidak boleh beralasan seperti ini apabila kita pergi ke syurga. Kenapa? Setakat ini, Tuhan jelas menunjukkan kehendak-Nya dan mengajarkan jalan agar anak-anak-Nya diberkati. Jadi, kita tidak boleh meremehkan firman Tuhan yang serius. Janganlah gagal mendengar, memahami, dan menyadari firman-Nya. Masih ada banyak orang di sekeliling kita menantikan Injil. Masih banyak yang belum kembali ke Sion karena mereka belum mendengar Injil. Jadi, apakah yang Tuhan suruh kita buat? Kita harus menginjil kepada mereka, bukan? Jadi, apakah misi kita? Apabila Tuhan memberi kita misi di bumi ini, Dia memanggil kita pelayan perjanjian baru. Dia juga memanggil kita pemberita Injil dan saksiku. Dia bahkan memberi kita gelaran penjala manusia, penjaga, orang yang memberitakan firman, dan orang yang membaptis orang dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus.
Dia juga menjelaskan bahawa kita ialah orang yang pergi ke dunia dan memberitakan Injil kepada segala makhluk. Jadi, saya percaya bahawa kehidupan penginjilan adalah salah satu bahagian Injil yang terpenting dalam kehidupan iman. Mari kita lihat buku Markus, bab 1. Ayat 35 tertulis, pagi-pagi benar, waktu hari masih gelap, ia bangun dan pergi keluar. Ia pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Tetapi Simon dan kawan-kawannya menyusul dia. Waktu menemukan dia, mereka berkata, semua orang mencari engkau. Jawabnya, marilah kita pergi ke tempat lain, ke kota-kota yang berdekatan, supaya di sana juga aku memberitakan Injil. Karena untuk itu, aku telah datang. Kehidupan Kristus ialah kehidupan penginjilan. Jika hanya untuk kepuasaan sendiri, dia tiada sebab untuk dianiaya dan difitnah atau menyedihkan orang yang tidak mahu mendengar. Dalam proses penginjilan, ada banyak penderitaan. Ada penganiayaan teruk juga apabila kita menghadapi orang yang menentang. Namun, Kristus menyediakan kita dengan berkata, karena untuk itu, aku telah datang. Tuhan memilih jalan penginjilan bukan hanya untuk kegembiraannya, tetapi untuk membawa kegembiraan, kebahagiaan, dan masa depan yang cerah kepada semua manusia. Inilah jalan kebenaran yang harus kita ikut. Kalian semua, jika kita cepat fahami hal ini, kita akan menyadari bagaimana Tuhan memberitahu bahawa kita ialah siapa melalui banyak nabi. Kita juga dapat menyadari bagaimana Dia mengajar dengan sejelasnya apa yang harus kita buat pada zaman Roh Kudus ini. Tuhan suruh kita melakukan misi baik atau tidak baik waktunya. Dia berkata, kamu pasti tidak akan menyesal. Kita harus menjadi orang yang tahu bagaimana mematuhi dan mengikut semua firman Tuhan, bukan? Tuhan telah memberi kita gelaran seperti pelayan perjanjian baru, pemberita Injil, saksiku, penjalan manusia, dan penjaga. Gelaran-gelaran tersebut diberi kepada siapa? Hanya kepada orang yang dianggap layak oleh Tuhan. Itulah gelaran yang terbaik di dunia rohani. Mari kita buka buku 1 Tesalonika. Buku 1 Tesalonika, bab 2 ayat 3 tertulis, sebab nasihat kami tidak lahir dari kesesatan, atau dari maksud yang tidak murni, dan juga tidak disertai tipu daya. Sebaliknya, karena Tuhan telah menganggap kami layak untuk mempercayakan apa? Injil kepada kami. Karena itulah kami berbicara, bukan untuk menyukakan manusia, melainkan untuk menyukakan Tuhan, yang menguji hati kita. Untuk berkenan kepada Tuhan, Tuhan mempercayakan apa kepada kita? Dia mempercayakan Injil. Bagaimanakah kita dalam mata Tuhan? Dia berkata bahawa kita ialah pendosa yang teruk sekali. Kita ialah pendosa, tetapi Tuhan menganggap kita layak dan paling benar. Pada zaman Nuh, apabila Tuhan menghakimi dunia dengan air, Dia memilih Nuh kerana menganggapnya paling benar. Jadi sebelum menghukum semua orang jahat, Tuhan melantik dia sebagai utusan dan penginjil untuk menyampaikan mesejnya, bukan? Dalam Alkitab, dia dirujuk sebagai orang yang benar. Kita juga, Tuhan menganggap kita paling benar. Antara 8 bilion manusia, Tuhan memberi kita gelaran mulia yang hanya diterima oleh orang yang paling benar, pelayan perjanjian baru, pemberita Injil, saksi Tuhan, penjala manusia, penjaga, dan orang yang memberitakan firman Tuhan. Alkitab berkata bahawa Tuhan tidak memberi gelaran itu kepada orang yang tidak dianggapnya benar. Jadi Tuhan mempercayakan orang yang ada gelaran ini Injil. Mereka adalah benar, boleh dipercayai dan setia. Memandangkan Tuhan begini percaya kita, janganlah kita mengkhianati kepercayaannya. Kita harus setia kepadanya.
memandangkan Tuhan mempercayai kita dan melantik kita sebagai pelayan perjanjian baru, penginjil, dan saksinya. Kita semua harus menjadi anak-anak Sion yang setia. Mari kita lihat satu ayat lagi dalam buku 1 Timotius bab 1. Buku 1 Timotius bab 1. Mari kita lihat ajaran dalam ayat 12. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus, Tuhan kita. Karena Ia menganggap aku bagaimana? Setia. Dan mempercayakan apa? Pelayanan ini kepadaku. Apakah jenis pelayanan itu? Tuhan mempercayakan kita pelayan perjanjian baru, saksinya, dan pemberita Injil. Jika seseorang menjadi eksekutif pengurus wilayah, ketua jabatan, atau pengarah di syarikat, banyak orang akan menghormati dia dan berkata, "Wah, sangat hebat, saya menghormati dia." Jawatan yang kita terima ialah sesuatu yang dicemburui oleh malaikat di syurga. Kerana Tuhan menganggap kita setia, Dia melantik kita untuk kedudukan itu. Ayat 13, Aku yang tadinya seorang penghujat dan seorang penganiaya dan seorang ganas, tetapi aku telah dikasihaninya karena semuanya itu telah kulakukan tanpa pengetahuan yaitu di luar iman. Apabila Rasul Paulus tidak mengenal Tuhan, dia menangkap dan memenjarakan umat Tuhan. Dia juga membimbing untuk merejam orang yang hebat, seperti Stefanus dengan batu. Namun, Tuhan mengasihaninya, walaupun dia dianggap paling jahat antara pendosa yang lain. Dia memilih Paulus dan menganggap dia setia, memberi dia gelaran rasul, dan bahkan pemimpin gereja awal. Jadi hari ini, kita dapat memahami perbuatan Paulus dan rahmat Tuhan kepada manusia melalui banyak buku yang ditulis oleh Paulus dalam perjanjian baru. Bukan? Perkara terbaik yang dia buat adalah mengetahui sebetulnya sendiri ialah siapa dan mengapakah aku dilahirkan di bumi ini dan menjalankan misinya dengan setia. Tuhan menganggap kita benar. Menurut buku 1 Timotius bab 1, Dia menganggap kita setia. Jadi Dia bahkan mempercayakan kita jabatan pelayan perjanjian baru. Dia juga menjadikan kita penjala manusia, seperti Petrus dan Yohanes, serta saksinya yang membuktikan kerja Tuhan. Mari kita menjalankan misi ini dengan setia. Mari kita memegahkan Tuhan kepada semua bangsa dan mengisytiharkan kebenaran perjanjian baru yang kita pelajari dengan Tuhan, agar kita tidak menyesal apabila kita kembali ke syurga. Janganlah berkata nanti, "Oh, kalaulah masa itu aku menginjil lebih lagi, kalaulah aku lebih tekun." Marilah kita melakukan yang terbaik semasa berada di bumi. Apabila kita tanya 8 bilion manusia di dunia, mengapakah Anda dilahirkan di bumi ini? Banyak orang tidak mengetahui sebab itu. Namun, Tuhan sudah memberitahu kita semua soalan itu melalui kebenaran, bukan? Orang yang tahu dari mana kita berasal dan ke mana kita akan pergi, serta hidup dengan pengetahuan itu, ialah orang yang menjalani kehidupan yang terbaik. Tuhan juga sudah menunjukkan sejelasnya apa yang harus kita lakukan semasa hidup di bumi. Tuhan sudah memberi penjelasan yang begitu terperinci. Jadi tiada orang boleh berkata, "Saya kembali ke syurga tanpa mengetahui apa-apa pun." Tuhan sudah jelas memberitahu kita identiti sebenar kita. Tuhan suruh kita menjadi pelayan perjanjian baru. Dia juga mengajar bahawa kita berdosa di syurga dan diusir ke bumi ini, serta boleh kembali ke rumah syurgawi apabila kita menerima pengampunan dosa. Tuhan suruh kita memberitakan janjinya kepada semua manusia di dunia yang melaluinya kita boleh diampun dosa dan pergi ke kerajaan syurga. Sama ada mereka terima atau tidak, itu ialah tanggung jawab mereka. Tuhan suruh kita memberitahu mereka semuanya, sama ada mereka dengar atau tidak. Semoga tahun ini Bapa dan Ibu kita berasa sukacita yang besar, serta anak-anak Sion terbang seperti burung merpati
dan kembali ke pangkuan Ibu Syurgawi. 은혜로운 해가 되었으면 좋겠습니다. Kita datang ke bumi ini untuk memberitakan perjanjian baru. Hanya anak sulung yang dianggap paling benar oleh Tuhan boleh melakukan misi ini. Kita diberi hak istimewa anak sulung. Tidak keterlaluan untuk berkata bahawa kita memegang kuasa untuk hidup dan kematian. Orang yang menerima firman Tuhan yang disampaikan akan hidup. Bagaimana pula orang yang tidak? Mereka hanya akan binasa. Bolehkah sesiapa sahaja makhluk rohani atau malaikat di syurga boleh memegang jawatan dan gelaran yang begini penting? Kita tidak boleh biar masa yang berharga ini mengalir secara sia-sia dan hidup di bumi tanpa memahami bahagian rohani yang mulia ini. Kita harus biar masa kita dipenuhi dengan detik-detik yang bermakna dan berhasil agar memberi kegembiraan kepada bapa dan ibu. Mari kita fikirkan satu perkara lagi. Siapakah yang paling sedih dalam keluarga jika mereka kehilangan anak? Jika ada bapa, ibu, abang, kakak, dan adik, siapakah yang paling menderita? Betul, ibu. Namun, jika anak yang hilang itu dijumpai, siapakah yang paling gembira? Pastilah ibu. Bapa dan adik-beradik sudah tentu juga akan bergembira. Siapa tidak gembira untuk menjumpai anak yang hilang? Akan tetapi, orang yang paling sedih dan gembira ialah ibu. Kalau begitu, tidakkah Anda mahu memberi ibu sukacita yang besar? Sudah tentu, marilah kita beri sukacita kepada ibu dan juga kepada bapa. Selain itu, semoga tahun ini menjadi tahun yang banyak memberi sukacita kepada ahli keluarga syurgawi kita yang dikasihi. Sekian terima kasih.